Korang ada satu cordless impact drill tapi korang tak ada mata saiz yang korang nak. Okey, korang boleh dapatkan yang ini. Yang ini adalah satu brand daripada Packer. So korang boleh tengok kat sini, untuk satu pack ni dia dah ada beberapa jenis saiz. Okey, macam yang ni saiz dia adalah 4, 5, 6, 8, 10. So dekat sini dia dah nyatakan dia punya saiz lah. So korang boleh pakai je mana yang korang nak. Dan yang ini adalah untuk metal. Yang ini adalah untuk dinding dan yang ini adalah untuk kayu. Okey, korang boleh pilih mana satu yang korang kerap gunakan ataupun yang korang nak. Yang ni nak dapatkan terus saja datang ke Wanis Machinery.